Dan terdahulu di Dewan Rakyat, Tun Dr. Mahathir menjelaskan projek laluan kereta api Pantai Timur ECRL boleh diteruskan mengikut skala yang ditetapkan selepas rundingan antara Kerajaan Malaysia dan Republik China dimuktamadkan. Perjanjian kontrak projek ECRL yang dibuat kerajaan terdahulu tidak mengambil kira kepentingan negara dan hanya menguntungkan pihak lain. Namun jika Malaysia menamatkan perjanjian itu, negara perlu membayar pampasan sehingga berbilion ringgit. Jika projek diteruskan pula, negara akan terikat dengan hutang sehingga mencecah 130 bilion ringgit dan memerlukan masa sehingga puluhan tahun untuk diselesaikan. Justru rundingan yang diketuai Tun Daim Zainuddin selaku penasihat Perdana Menteri perlu bagi mengecilkan skala projek, mengurangkan jumlah hutang dan pada masa sama dapat menyediakan kemudahan infrastruktur di negeri Pantai Timur. Jadi apabila kita hentikan projek ini, kita selamatkan negara daripada hutang sebanyak itu. Tetapi hutang masih ada yang perlu ditanggung oleh kita. Kenapa dihantar bukan kita hantar Menteri Kewangan tetapi orang lain, orang asing, orang yang tidak ada dalam kerajaan. Kita pilih berasas kepada kebolehan tertentu. Kadang-kadang apabila kita runding, kita perlu ada orang yang boleh diterima oleh pihak yang lain. Projek ECRL itu juga perlu diteliti semula bagi memastikan keputusan menang-menang diperoleh. Kerajaan terpaksa menilai semula projek ini secara lebih teliti bagi memastikan negara mendapat pulangan yang terbaik tanpa menjejaskan pembangunan negara. Semua kerja dan perkhidmatan berkaitan projek ECRL telah digantung sejak 3 Julai 2018 yang lalu. Tun Dr. Mahathir menjawab pertanyaan Wakil Kuala Krau, Dato' Sri Dr. Ismail Mohamad Said.